Hai. Hai Karis. Basah gak rambut gue? Oke. Di vlog. Kayaknya. Konang gak WhatsApp yang misin gambar baju. Ketak? Yes. Hai. Hai, saya single. Mau yang apa? Saya nak yang tinggi. Kasih yang besar. Bagaimana? Pergi cari sugar daddy. Okay. Lid, di sini. Sugar bun. Sugar bun. Sugar bun. Jangan zoom lo. Aduh. Ayo. Tunggu apa tuh? Nak makan. Ke situ. So makan dekat sini. Mau makan lagi. Ada apa? Saya udah asyik nanti. Selamat sih mawai. Selamat sih mawai. Hari sudah apa? Sudah nakal. Sudah apa tadi? Betul. Oh, smooth like butter. Untuk orang yang selalu yang berasa lembut, selalu manis-manis toh. Ya. Kira nanti aku ngadu kiri, balik aku kawan kan. Sesu bagi, sesu picit dulu balik. So we have finished our food. Dah habis makan. Sudah habis. Karis habiskan please. Last go. Okay, sekali tu. Gitu. So berapa per 10 your food? Okay. Tempo butter? Butter 10. Air? Air 2. 2 per 10. Okay, Lid. Hai. Red Lock makanan kita at 5. 5 per 10. Air? Air. 1 per 2. Tapi yang negatif. Aku bayar nasi. Aku bayar nasi. Kau boleh apa, Dek? Kau boleh 4 lah. Nasi ya. Aku bagi 9. Air ya. Berapa cek? 4, 2. Nombor 2 dengan 4. Okay, 6 lah. Mesti mau kalah. Overall okay. You guys can boleh pergi situ. Parsley. Ini dekat dengan Imperial. Moon belakang ni Imperial. Kata kita orang mau pergi wayang. Tengok cerita apa? Aku kira kau rumah sewa. Rumah sewa. Dek, mana dek? 50. Nak soy? Hai, ke mana ni? Paksun. Karis ambil duit. Karis nak duit. Karis nak duit. Macam tau kak? Apa? Banyak duit Karis. Lama gila. Boleh beli buah yang. Beli segi pak. Segi hall. Khas untuk kita. Sweetnya Karis. Kena tau si autofocus.
puno ya. Jalan-jalan cari jom. Ini banyak. Okay, so oke, teruskan cerita-cerita lah. Terus mana? Oh, mau dimana? Mau pergi sini? Karis? Okay. Karis beli stokin ya. Beli stokin, mau pergi teman kalau orang. Tiga kalau orang. Apu. Just got sick for the first time. Hey, Karis. So yeah. Sebelum movie start, kita orang mau main dulu. Okay lah, okay lah. Call it. Yo. Terbabas. It's okay, second try. Apakah perasaan Anda hari ini? Saya senangkan sama orang, tapi tidak apa-apa. Lid, to play out, Lid. Go, Karis. Hai Karis,
Kukira. Karuma. Weh. Cepat juga. Hello, welcome to the vlog. Kibar. Kibar. Tak boleh tu sebenarnya. So, nak tengok. Cepat tunjuk tiket. Cepat tunjuk tiket. Tiket. Kena yang simak ya. Nyasi podcast tekan lah. Apa? How was the movie? How was the movie? The how movie was the movie? Is... My sister asked me to buy, and then I think that's it. Kan ada satu lagi, like I don't know, where's another logo. I think dah habis, so yeah, let's go for this. 说，冰消息和国际消除污染物网络和作用研究发现，在我国采取的。macam mana tadi? Nangis kah? Siapa nangis tadi? Siapa nangis tadi? Koi. Siapa nangis tadi? Tada. Nyanyi lah. Jadi cerita dia begini. Okay. Lagi tu. Mami. Oh. Ni dari mana pula datang ni? Dari tak dah? Dari tadi. Salt mami. Salt mami. Mi? Tasteless mami. Hai, macam. Tahu. Klak. Cik ada benda apa-apa, Cik? Ya, dah. Balik. Kita ada drive balik. Yeay, balik. Balik. Rumah sewa. Jomlah masuk rumah. Oi, kau sulah lah. Sulah? Apa kau cari? Kau cari apa? Kertas ya, kak? Kukira kau rumah. Hati-hati, stop, takut. Kau yang singgah tapi tak sungguh. Tangkis kau? Tengok. Cepat, expired. Cepat. Sunscreen. Oh. Gitu. So kita nak pergi mana guys? Jom kita menyundal dekat Coco Cabana. Kita jual 50. Piwit. Itu tu SDST depan. Ni, piwit. Thank you so much. Saya nak ni SD dalam kereta ni. RM55 satu. Okey. Karis mau pergi situ guys. Murahnya. Ya, mau budget lah. SD belum kaya lagi. Baru nak up. Baru nak up. Malaysian dah. Pandang pertama. Cinta pandang pertama. Kau gelap kamu dua. Tak, memang kami dua gelap. Ya, banyak dosa. Oh, sorry. Pula. Okay, ini rating untuk Indonesian movie saya bagi 7.5. Okay, Eli. 7. Haris. Saya 7.2. Malas kau. Okay, saya lagi 5 tambah 2. Tolak 1 tambah 0.5. Kita macam perempuan. Saya bagi berapa? Berapa tadi? 0.5. Tolak 1 tambah 0.5 tambah 2.5.
So 8.5 lah. Laban ibu? Batu. Bat bat batu betul ibu. Mana? Batu mana? Jalan jalan. Ah, spray. Berapa movie tadi? Over 10 movie. Because there are so many cutscenes. Okay. Moving at over 10. At over 10. Bye bye bye. Yan ay motor.